drag ataupun kita boleh pusingkan badan kita mengikut mana arah kiblat tu lah. Okey, macam tu nampak Kaabah tu. So kita letak kat situ. So maksudnya tegak ni lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ini saya nak kongsikan cara macam mana kita nak cari kiblat dengan menggunakan kiblat finder. Dia sebenarnya bukan aplikasi pun, dia cuma internet biasa daripada Google sendiri. So ini adalah kiblat finder. So kiblat finder ni anda boleh gunakan apa nama dia, web browser. So anda cari je kiblat finder. So ini macam ni, kiblat finder. Kiblat finder, so yang bawah ni ya, kiblat finder ni. So anda klik je situ. So dia akan bawa ke paparan yang tadi tu lah. So kiblat finder, let's go. So dia akan, pihak Google akan tengok anda punya lokasi. So jika anda nak lebih memudahkan, anda boleh bookmark URL ni untuk anda cari. Katakanlah anda nak pergi melancong ke, anda nak pergi camping ke, anda nak pergi mana-mana, anda boleh bookmark. Dan kemudian untuk memudahkan anda semak kat mana kiblat, ataupun jika anda nak saja semak kiblat kat rumah ke, boleh juga menggunakan kiblat finder ni daripada Google ni. Okey, seterusnya nanti lepas ni saya akan tunjukkan cara macam mana nak guna dekat luar. So ni adalah paparan dia. Kita pergi. So kat sini ialah dia akan menggunakan kamera, untuk kamera dan juga location anda untuk kita cari mana kiblat tu. Sebab ni saya letakkan dinding ni. Lepas ni saya akan pergi luar. So kat atas ni ada URL dan anda boleh menggunakan boleh on off kamera lah. Okey, kita keluar dulu. Okey, saya dah kat luar. So tengok macam mana saya gunakan eh. So mula-mula kita pergi tempat yang lapang lah. Tak kisahlah, kalau rumah boleh juga sebenarnya. So buka Google Finder tu. So kita perlu drag ataupun kita boleh pusingkan badan kita mengikut mana arah kiblat tu lah. Okey, macam tu nampak Kaabah tu. So kita letak kat situ. So maksudnya tegak ni lah. So dia akan cakap you are facing the kiblat. Kaabah is 7135 km daripada location ni lah. So kita boleh cuba lagi sekali, kalau on ataupun off kamera. So ni dalam bentuk off. So dia akan cakap juga sama juga, tempat yang sama, 7135 km in this location lah. Dia akan ambil masa beberapa saat je untuk cari anda punya lokasi dan juga kiblat tu lah. So abaikan gambar saya pakai kain dan juga anak saya tengah main-main tu. So untuk calibration, anda juga boleh calibration kalau anda nak rasa macam tak puas hati ke. So itu sahaja cara macam mana kita nak cari kiblat dengan menggunakan kiblat finder daripada Google. So jika anda nak menggunakan kerja anda ataupun anda selalu travel, so kiblat finder sebenarnya baguslah untuk anda cari kiblat dengan lebih mudah. So jika ada apa-apa soalan, boleh nyatakan di ruang komen. Dan jangan lupa untuk subscribe YouTube channel saya. Dan jangan lupa untuk follow saya di Instagram, Twitter dan juga di Facebook. Dan jangan lupa untuk menggunakan kiblat finder. Sebab solat tu wajib kan. Okay, sampai jumpa lagi. Assalamualaikum.